Okey, kita tengok nombor 4. Ha, ni permudahkan. Ha, so awak tengok bila darab. Ni dia bahagi. Bahagi dengan darab eh. Okey, bahagi dengan darab. Cuba besarkan sini. So, buat bahagi dulu. 12 DFG kuasa 2 bagi 6 DGH. Nampak? Darab 3 DH kuasa 2. Ha, so, bila bahagi, senang kita cancel. 6. Eh, bukan kuasa padam. Ni berapa tadi? 6. 6 kali 1, 6 kali 2. D potongan D. G potong 1 sini, potong atas. Ha, yang atas tinggal 1. Nampak? Ha, so, kat sini kita akan dapat. Dua, darab tiga berapa? 6. F, tak ada kawan. F, okey. Ha, G, nampak? 6, F, G, okey. Bawah ni ada H kan? Ada H. Atas ni dia darab D, H kuasa 2. D, H kuasa 2. H boleh potong dengan H. So, kita akan dapat 6, F, G, D, H. Nampak? Okey. Ha, so, kita pergi ke soalan B. Untuk soalan B, cik besarkan. Okay, 6XY kuasa 3 Z kuasa 2 per 3X kuasa 3 YZ kuasa 4 kot. Cikgu pun tak ada soalan dia kan. Okay, so 3 dikali 1 dikali 2X potongan X. Tapi X ni kuasa 3. Bila X ni kuasa 3, kita boleh buat dia jadi X kuasa 2. Nampak? Okay. Y bawah potong, Y tinggal 2. Z potong, Z bawah tinggal 2. So, kita dapat 2 atas dia. Atas Y kuasa 2 per X kuasa 2, Z kuasa 2. Nampak? Okay. Kita pergi ke soalan C. Okay. Untuk soalan C, mana lah yang boleh potong? Kita boleh potong terus. Okey, 5 kali 1, 5 kali 3, 15. N potong, N kuasa 2 potong. Atas dengan bawah boleh potong eh. Sebaris tak boleh potong. So, sini dengan sini dia jadi M kuasa 3, N 4 darab 3, 12. Nampak? Okey. Okey, kita pergi soalan D. Habis zoom dah, cikgu tak apa nampak. So, kat soalan D, 3 kali 4, 12, PQ kuasa 2, darab PQ kuasa 5, X per 3, P kuasa 2, Q. So, potonglah. 3 kali 1, 3 kali 4. P potong 1 atas, potong bawah, jadi habis. Q potong bawah, potong tepi. Ha, so, kita akan dapat 4Q kuasa 5 tambah 1, 6X. Ha, ni cikgu tak sure Q kuasa berapa tu. Check balik. Okey, untuk E, 9 per 3 FG kuasa 3 H kuasa 3 per FG H kuasa 3 darab 4 FG kuasa 2 H. Ha, mana boleh potong? 3 kali 1, 3 kali 3. F potongan F. G potong bawah 1. Sini 1. H potong terus. So atas tinggal apa? 3 kali 4, 12. G 3, 4. Kuasa 4 H. F ada, jangan lupa. Okay. Ha, so selesai. Okay, so kita pergi ke soalan penyelesaian masalah. Okay, sebuah kotak berbentuk cuboid panjang 3X. Bentuk cuboid tau, ha, cuboid macam ni. Panjang dia 3X tambah 2. Lebar dia X tolak 3. Tinggi dia X. Ha, susunlah. Hitung perimeter seluruh bekas dalam sebutan X. Ha, jadi, bila perimeter, awak kena tahu eh. Yang pertama ni, panjang dia ada berapa? 4 kan? 4 kali 3X tambah 2.
Tambah lebar dia ada berapa? 1, 2, 3, 4 juga. Ha, lebar ada 4. 4 darab X tolak 3. Tinggi dia berapa? Ada tambah 4 darab X. Ha, so masukkan macam gini. Okay. Ha, okay, iaitu dapat 12X tambah 8 tambah 4X tolak 12 tambah 4X. X kawan dengan X kawan dengan X. Kita dapat berapa? 12 tambah 8, 20X. 8 tolak 12, negatif 4. Ha, so inilah dia. Okay, boleh juga awak buat 3X tambah 2 tambah X tambah X tolak 3. So 3X tambah 2 tambah X tambah X tolak 3. Kita akan dapat 3, 4, 5, 5X tolak 1. Ha, so awak tahu ada 4. So kita darabkan dengan 4. Kita dapat 20X tolak 4. Sama je lah macam ni. Nampak? Faham? Okay. Bila sudah faham, kita boleh jawab soalan seterusnya. Okey. Rajah menunjukkan sebuah segitiga yang mempunyai panjang tapak 3X tambah 2 dan tinggi dia X tolak 3. Cari perimeter. Okey. So, bila cari perimeter, awak kena tahu apa dekat sini. Nampak tak? Ha, bila kena tahu situ, panjang dia tu adalah guna teorem Pythagoras. X tolak 3 kuasa 2 tambah 3X tambah 2 kuasa 2. Nak perimeter kan? Ha, so kena tahu ni berapa. Ha, so kat sini, cikgu ajar teruslah. X kuasa 2 dapat X kuasa 2. 3 kuasa 2 dapat positif 9. Kemudian awak darab 2, darab X, darab 3. Dapat negatif 6X. Tambah 3X kuasa 2 dapat 9X kuasa 2. Kemudian 2 kuasa 2 dapat 4. Tambah, darabkan semua. 2 kuasa 2, 2 darab 2, 4 darab 3, 12X. Okay. Ha, so, kat sini kita akan dapat 9X tambah X dapat 10X kuasa 2. Negatif X. Ini kita dapat tambah 6X tambah 13. Okey. Ini untuk kat sini. Okey. Ha, so, tambahkan semuanya. Okey. Tambahkan semuanya. 10X kuasa 2 tambah 6X tambah 13 tambah X tambah 3 tambah 3X tambah 2. So dapat 10X kuasa 2. Ini, ini, ini berapa? Tambah 10X. 13, 3, 2, 18 kan? Ni tolak. Ni tambah. 13 tambah 3. Tolak 3, 10, tambah 2, 12. Ha, so, ni jawapan dia. Okay? Okay, so last one. Sebuah bingkai berbentuk segi 4 tepat panjangnya. Ha, dia ada segi 4 tepat. Ha, so, awak lukislah segi 4 tepat panjang 2i kuasa 2f luas 18i fh kuasa 4. Tak siap cikgu. Okey. So luas awak tahu panjang darab lebar. Nampak tak? Ha, so lebar dia adalah luas bahagi panjang. So bahagi panjang adalah bahagi 2i kuasa 2f. Nampak tak? Ha, panjang tu tak bawah. Ha, so lebar sama dengan 2 kali 1 kali 9 i i potong, tinggal i bawah je. F potong f. So dapat apa? 9 Okay, so kita akan dapat 9H kuasa 4 per
E sama dengan lebar. Okey, so selesai. Tajuk ini dan nanti kita akan sambung ke praktis PT3 bab 5. Senang je.